Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Okey puan-puan, kita sekarang masuk sifat huruf. Ya, sifat huruf. Sifat huruf itu ada beberapa, ada yang berlawanan, ada yang mempunyai 3 dan ada yang sifat tunggal. Okey, ada yang berlawanan, bahkan ada yang 3 sifat di tengah dan ada yang mempunyai sifat tunggal. Yang pertama ialah sifat hammas. Hammas lepas atau lepaskan angin, nafas, suara mendesas. Itu hammas. Lepaskan angin, nafas, suara mendesas. Mendesas tu berarti macam tu Okey, yang pertama ialah huruf fa. Kenapa hammas? Ketika kita dimatikan fa ada angin tak? Af, ha, sa, as, ha, shin, ash, kha jadi sod menjadi as, sin menjadi as, kaf menjadi ak, dan ta menjadi at. Ini yang bersifat hammas, maksudnya suara mendesas ataupun ada bunyi nafas. Sedangkan lawannya ialah jahr. Dia kalau hammas ni ataupun ini yang masuk kepada bahagian yang lemah. Walaupun hammas mendesas, tetapi kalau yang jahr ni masuk kepada yang kuat. Jadi dia ada yang lemah, ada mutawasit atau tawasud itu pertengahan, kemudian ada yang kuat. Kalau yang pertengahan adalah jim, yang kuat aj. Ini kerana huruf qalqalah. Jadi jahr, lawan daripada hammas adalah jahr. Aj, ad, aq, at, ab. Ini semua adalah jahr ataupun kuat. Alif jadi a, za menjadi az. Dia tak ada desir ya, cuma az. Ra menjadi ar. Za menjadi az. Lepas tu dot menjadi ag. Berhenti. Ag bukan ad tapi ag. Za menjadi az. Az tebal, kuat. Ain menjadi ghain menjadi lam, al, am, an, au, a,
ai. Itu disebut dengan jahr, jelas. Kuat, jahr. Jahr itu tahan angin, nafas, suara kuat dan terang. Ini sifat yang berlawanan. Kemudian ada rokhawah. Rokhawah itu lepas suara mengalir aja. Alif, sa, ha, kha, za, zai, sin, shin, sad, dad, za, kaf, lam, mim, nun, ha, hamzah, waw, ya. Hamzah, waw, tak ada hamzah ha, waw, ya. Zo, ghin, fa, ha, waw, ya. Ini rokhawah. Rokhawah tu maksudnya mengalir, lepas, suara terlepas. Tapi dekat rokhawah ni ada yang mutawasid atau bertawasud. Tawasud ni pertengahan. Lam, nun, ain, mim, ra. Ini pertengahan. Dia tidak kuat, tidak lemah. Kalau yang kuat, hamzah, jim, dal, qaf, ta, ba, kaf dan ta. Tahan suara dan berhenti. Hamzah, jim, dal, qaf, ta, ba, kaf dengan ta. Itu yang bersifat syiddah, lawan daripada rokhawah. Memang susah nak ingat, tapi yang ini tak perlu ingat, tak apa. Janji kita belajar, kita fahami. Kan nak ingat satu-satu, sebab yang dah ada dekat khamas, ada lagi dekat rokhawah. Yang ada dekat jahar, kadang ada. Kalau nak hafal, kalau puan-puan boleh hafal, alhamdulillah. Tapi saya sendiri tak hafal. Tapi kalau puan-puan nak hafal, alhamdulillah hafal, mantap. Karena dia sifatnya huruf hijaiyah, setiap huruf hijaiyah itu kalau dia tak masuk dekat sini, pasti dia masuk sebelah sini, dia akan terulang-ulang. Karena sifat huruf ini, satu huruf mempunyai banyak sifat. Kemudian ada yang huruf namanya istifal, suara rendah. Pangkal lidah mendatar. Alif, alif, ba, ta. Sebut sama-sama. Alif, Alif, ba, ba, ta, ta, sa, ta, jim, jim, ha, ha, dal, dal, za, zal, ra, ro, zai, zai, sin, sin, shin, shin, ain, ain, fa, fa, kaf, kaf, lam, lam, mim, mim, nun, nun, ha, ha, waw, waw, hamzah, hamzah, ya. ya, Hamzah, ya. Itu huruf yang istifal, lidah mendatar. Ada yang angkat pangkal lidah, suara tinggi, disebut dengan huruf isti'la. isti'la, Isti'la. isti'la, Shad, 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 dot, dot, dot. Ujung lidah, pangkal lidah naik ya. Shad. Sini rasa naik sikit. Shad, dot, to, zo, qaf, ghin, kha. Ghin, kha. Pangkal lidah ni tertarik ke atas ketika kita sebut so. Ada kan? Boleh rasa tak? So, dot, to, zo, qaf, ghin, kha. Baru seterusnya ialah infitah. infitah, Dia terbuka ruang udara antara lidah dan langit. Mulut, lidah tak terangkat. Jadi dia paling tak lidah cuma mendatar. Terbuka ruang udara antara lidah dan langit. Mulut, langit mulut. Lidah tak terangkat. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad. Semuanya hampir semua huruf hijaiyah kecuali ada 4 huruf. Lawan dari infitah ialah itbaq. Apa itu itbaq? Tepi lidah
terangkat menutup langit-langit mulut. Sod, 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 dot, to, to, zo. Walaupun to, zo berada di tengah, sod di tengah, dot agak ke tepi. Tapi lidah terangkat menutup langit-langit mulut. Sod, dot, to, zo. Saya untuk sifat huruf ni saya tidak menekankan kepada puan-puan untuk menghafal kerana memang susah nak hafal. Paling tak kita tahu salah satu masuk huruf ini, kecuali nanti yang sifat tunggal. Mana kerana dia diulang-ulang. Nanti gara-gara menghafal ini tak mahu pula mengaji sebab nak hafal. Jadi praktikal nanti yang betul sebut huruf tu aja. Baru seterusnya ada namanya izlaq. Apa? Izlaq. Apa itu izlaq? Lancar sebutannya. Fa, ro, mim, nun, lam, ba. Try ulang. Fa, ro, nun, lam, ba. Ulang sekali lagi sama-sama. Fa, ro, mim, nun, lam, ba. Itu namanya izlaq. Izlaq. Baru namanya ismat. Lawan daripada izlaq adalah ismat. Ismat ni tersekat sebutannya. Ismat. Ismat. Kalau ikutkan ismat. Ismat. Alif, sebut sama-sama. Alif. Alif. Ta. Jim. Ha. Ha. Dal. Zal. Zai. Sin. Shin. Ain. Ghin. Sad. Dot. To. Zo. Qaf. Kaf. Waw. Ha. Hamzah. Ya. Itulah ya sifat huruf yang berlawanan. Yang pertama hammas lawannya jahar. Hammas lawannya jahar. Raqawah lawannya syiddah. Istifal lawannya isti'la. Infitah lawannya itbaq. Izlaq lawannya ismat. Okey puan-puan? Ada pertanyaan? Pertanyaan dia susah nak ingat Ustaz. Memang saya pun tak ingat. Makanya saya lebih mengingat kepada sifat yang tunggal ni. Dan yang penting makhraj dan sebutannya betul. Jaranglah orang tanya ini sifatnya apa, sifatnya ni. Paling yang tunggal selalu. Okey puan ya, kita sambung kepada bacaan Quran ya. Yang ini minggu depan. Sifat tunggal kita sambung minggu depan. Okey, Al-Quran sampai mana? Al-Waqi'ah ayat 7. Surah Al-Waqi'ah ayat 7. La ilaha illallah. Surah Al-Waqi'ah. Bukan surah apa? 5, 3, 4.
3, 4 5, 3, 4. Okey, 5, 3, 4 sampai ke ayat Ayat 7. berapa? Ayat 7 Ustaz. 7. Kuntum azwajan salasa. Bismillah. Kita mula baca pertama daripada Puan Halimah, kemudian Puan Ainal, Puan Ramnah, baru Puan Ros. Okey? Bismillahirrahmanirrahim. Ayat berapa, Puan? 8. Ayat 8. Bismillahirrahmanirrahim. Satu orang, dua ayat. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amah. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. Alhamdulillah. Dia bacaan yang pertama fa, yang kedua wa. Cuma dua-dua sama fa as-sad. Sad, makhraj sad tadi daripada mana? Sad. Tanya makhraj dulu sekali tengok. Al-lisan, ujung lidah berada di gigi depan bahagian bawah. Kalau sifat termasuk hamas tak? Tak. Sifat hamas. Hamas. As. As. Sifat termasuk hamas. Fa ashahamat apa ha? Hamas asli. Fa ashabul maimanati al-maimanah. Alif lam Lam qamariyah. Alif lam qamariyah. Al-maimanati maimanah ada bacaan? Majalin. Baca alin. Ma ashabul Mad. Mat wajib tasir. Majais. Mufassir. Mak jaiz mak wajib. Majais. Tasir. Mat jaiz karena dia ada dua perkataan. Tanda perkataan hamzah ada alif. Jadi kita boleh macam fa ashabul maimanati ma. Kita berhenti ma, jadilah mat asli. Lepas tu kita ulang ma ashab, baru jadi mad jaiz. Ma asha ma asli bul maimanah al maimanah. Lam Qamariyah. Bacaan alin. Mai bacaan lin. Alif lam qamariyah dengan bacaan lin. Wa ashabul. Ni sama, cuma beza dia wa. Tadi fa, kalau fa makhrajnya dari bibir, kalau wa makhrajnya dari bibir juga. Cuma fa ni termasuk hamas, wa tidak. Fa bibir wa juga bibir. Cuma beza sifatnya. Wa ashama asli bul mash'amah al mash'amah. Alif lam qamariyah. Alif lam qamariyah mash'amati ma Jaiz. majaiz asha ma asli ashabul mash'amah. Alif lam qamariyah. Alif lam qamariyah
Ya, tak ada. Masyamah ada hukum tak? Tak ada. Okey. Next, maksud dia fa ashabu. Maka ashab ini adalah sahabat asalnya, tapi di sini ada ashab ini adalah golongan. Al-maimanah iaitu Kanan. kanan di sini menerima catatan amalan dengan tangan kanan. Ma ashabul, alangkah bahagia ashabul golongan maimanah yang mendapat catatan daripada sebelah kanan. Jadi ini setelah hari Yaumul Mizan, iaitu hari setelah hari penimbangan, maka akan dibagikan catatan kita selama hidup di dunia. Ada kalanya sebelah kanan, ada kalanya sebelah kiri. Kalau sebelah kanan maka tersenyum, bahagialah orang itu, tapi kalau sebelah kiri maka sedihnya lah orang itu. Kenapa? Karena wa ashabul mas'amati, dan golongan kiri menerima amalan dengan tangan kiri. Ma ashabul mashamah, alangkah sengsara golongan kiri itu karena mereka masuk neraka. Dan kita doakan semoga kita semua yang ngaji ni mendapat dari sebelah kanan. Amin ya rabbal alamin. Okey, Puan Ainal. Ustaz, nak tanya sikit. Ma ashabul maimanah tu, ma ashabul masyamah tu bukan ditanya. Siapakah? Ma tu kan isim tanya. Ma ashabul maimanah. Siapakah golongan kanan itu? Kalau dekat sini Puan, dia bukan bukan istifham. Kalau dari segi makna kita tengok ini bukan ma siapakah. Sekejap nombor ayat 89 ayat di sini keterangan, iaitu golongan kanan alangkah bahagia golongan kanan, dan golongan kiri alangkah bahagia sengsara golongan kiri. Berarti bukan ma istifham. Oh, jadi ma isim mausul Alangkah bahagia ashabu tu bukan siapakah golongan kanan, tak. Maksudnya bukan di situ. Kalau dari konteks ini bukan. Kadang kan ada ma isim mausul, ada ma istifham, ada ma nafi, ma nahi, tapi ini ma dekat sini isim mausul, bukan ma tidak. Okey? Okey. Dari segi maksud. Tapi kalau kita nak ubah ma ashabul, jangan pula kita ubah Al-Quran boleh jadi kan adakah siapakah, tapi dekat sini bukan ma mausul, bukan ma istifham. Okey. Next, Puan Ainal. Yes, Ustaz. والسابقون السابقون أولئك المقربون. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika muqarrabun. والسابقون السابقون أولئك المقربون. Alhamdulillah. والسابقون السابقون والسابقون السابقون Sama asli. alif lam Alif lam samsiah. samsiah ma asli, biqu ma asli, Asli. as-sabiqun alif lam alif lam samsiah, biqun mad arif, ulaika Mak wajib. mak wajib muttasil, al-muqarrabun Alif lam qamariyah, bun ma'rif. ra dibaca tebal tipis, Ro Tebal. tebal, bun ma'rif. Ma'rif sukun. ma'rif li sukun. Wasabiqun as-sabiqun, wasabiqun, dan orang-orang yang paling dahulu, maksudnya orang-orang beriman. As-sabiqun, merekalah yang akan mendahului masuk surga. Ulaika, mereka itu adalah al-muqarrabun, orang-orang yang dekat kepada Dengan Allah. Allah. Dan golongan yang ketiga pula ialah orang-orang yang paling dahulu dalam mengerjakan kebaikan di dunia, yang akan mendahului mendapat balasan yang sebaik-baik di akhirat kelak. Mereka itu adalah orang-orang yang dekat kepada Allah. Jadi mereka ini adalah orang-orang yang beriman kepada
Allah. Tidak harus orang Islam tetapi umat-umat Nabi terdahulu, iaitu umat Nabi Adam, umat Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad, mereka juga akan masuk Islam. Janji mereka beragama agama tauhid, iaitu mengesahkan Allah. Okey, seterusnya Puan Ramna. Fi jannatin na'im thullatun minal awwalin. Bismillahirrahmanirrahim. Fi jannatin na'im thullatun minal awwalin. Fi jannatin na'im thullatun minal awwalin. Fi jannatin na'im. Fi Asli. jannah nun sabdu Wajibul guna na asli Asli. Na'im, an-na'im, an-na'im alif lam samsiah Alif Syamsiah. Ain alif ma'ruf sukun. Ma'arif sukun. alif lam samsiah wajibul gunnah dan ma'arid li sukun. Sullatum tha, makhraj tha dekat mana tha? Alisan. Lidah Lidah di antara dua gigi depan. Ujung lidah di antara dua gigi depan. Sa, angin sikit. Sul, bukan hamas, tidak berangin. Sullatum tum. idgham ma'al guna Idgham ma'al huna. Apa maksud idgham ma'al huna? Masuk dia masuk dan dengung. Masuk dan dengung. Minal awwalin, al-awwalin. alif lam qamariyah. Alif lam qamariyah, walin, Awalin. Ma'arif sukun. ma'arid li sukun. Au tu sab bukan o. Alif lam au itu bukan ada hukum, cuma dia kena tekan kerana sabdu. Tak ada hukum situ. Awalin cuma waw. Jadi wawnya double sebab dia sabdu. Okey. Fi jannatin na'im. Fi di dalam jannah surga an-na'im yang penuh kenikmatan. Sullatum segolongan besar umatnya minal awwalin dari orang-orang terdahulu, umat Nabi terdahulu. Mereka menetap dalam surga sesungguhnya segolongan besar terdiri daripada umat-umat manusia yang terdahulu. Mereka menetap di dalam surga yang penuh kenikmatan. Maksudnya tadi orang-orang masuk ke surga dan sebagian besar mereka adalah umat Nabi-Nabi terdahulu. Walaupun agamanya bukan Islam, janji agamanya ia tetap menyembah Allah. Tapi macam mana agama-agama setelah Islam mereka tetap menyembah Tuhan? Macam mana? Surga tak? Orang Nasrani, orang Yahudi. Mereka yakin Allah itu satu. Mereka tetap yakin Allah itu satu. Tapi masuk surga tak setelah Islam datang? Setelah agama Islam? Kalau masuk takkan dia orang nak disebut orang kafir? Dia tak percaya Nabi Muhammad tu Nabi akhir. Jadi masuk surga tak? Taklah. Tak Ini cukup. menurut puan-puan lah, menurut puan-puan. Jangan kita gunakan dalil, kita rasional aja lah. Masuk surga tak? Taklah Ustaz, dia tak lengkap dia punya akidah dia. Jadi orang Kristen Yahudi masuk neraka lah Ini jangan kita lepaskan dari konteks agama aja, yang rasional aja, yang menurut pemikiran kita, pendapat kita. Sebab kalau kita guna Al-Quran apa semua, nanti kita harus perlu dalil apa ni, menurut kita je lah, pendapat puan lah, peribadi. Sebab dia pun ada tiga patung Ustaz, dalam gereja tu ada 3 patung. ada apa Mary tu. Ada Tuhan ayah, Tuhan anak, Tuhan mak. Kemudian kitab-kitab dia dah diubah suai kan. Okey. Jadi ini bukan berdasarkan Quran, ini pendapat saya.
Karena kalau kita kembali kepada Al-Quran, dalam Al-Quran dikatakan setelah Al-Quran datang, berarti agama yang lain itu kan Al-Quran itu menyempurnakan agama Islam itu agama penyempurna daripada agama yang sebelumnya. Ada kan dalam Al-Quran dikatakan tu, agama Islam itu adalah sebagai agama penyempurna daripada agama-agama sebelumnya. Jadi secara tak langsung setelah Islam datang, agama-agama sebelumnya itu telah dimansuhkan. Dalam arti karena apa? Alasannya karena banyak perubahan yang mana agama itu tidak original lagi. Tapi kalau yang masih original, wallahu alam, masih dibetulkan. Karena apa? Berarti orang Islam kan boleh menikah dengan orang ahli kitab dengan syarat tertentu. Berarti masih ada kalau orang-orang ahli kitab ni yang masih betul-betul mengikut Nabi Isa. Karena masih ada, macam orang Yahudi pun masih ada yang betul-betul masih mengikut. Tapi kebanyakan daripada mereka dah mengubah. Sampailah ada namanya Kristian, Protestan, ada yang Katolik, ada ayat-ayat buku tu dirubah. Menurut saya kalau yang berubah-ubah ini mereka tidak masuk surga. Itu menurut saya. Tapi yang tahu hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita yang menentukan masuk surga ataupun tidak masuk surga. Janji kita tidak bergaduh dengan beliau masalah agama. Ingat, agama bukan untuk diperdebatkan. Karena semuanya pasti akan membela. Puan kalau nak ajak debat dengan orang Kristian, puan dengan setengah mati pasti akan membela Islam. Begitu juga orang Kristian, dia akan mempercayai bahawa agama dia yang betul. Walaupun secara zahiriah kita lihat di dalam gereja aja dah ada patung. Kemudian dia pemahaman triologi. Ada Tuhan Ayah, Tuhan Anak, Tuhan Emak. Seandainya itu terjadi, bayangkan macam mana dunia. Mak dengan ayah kalau tak sepahaman, mak minta hujan, ayah minta panas. Anak pula minta sejuk. Apa jadi? Macam tu kalau secara rasional. Wallahu alam, Allah yang Maha tahu. Okey, kita sambung. Itu sekedar iklan je. Okey, seterusnya Puan Roslaini. Ayat yang ke-14. Ala sururim maudunah. 14 wa qalilun. Wa qalilum minal akhirin. Ala sururim maudunah. Silakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalilum minal akhirin. Ala sururim mawdunah wa qalilum minal akhirin ala sururim mawdunah. Okay, alhamdulillah. Wa qalilum, qalil, lil, asli lum, idgham ma'al huna minal akhirin, minal alif lam al Alif lam qamariyah akhirin badal khirin ma'rif li sukun ala sururim ala mat asli sururim idgham ma'al huna maudunah mau bacaan du mat asli ma asli. Nah ada hukum tak? tak ada. Belum mutai ya. Itu kalau sambung baru maudunatim macam tu. Wa qalil, qalil apa qalil? Sedikit. Lawan qalil apa kalau banyak? Kasir. Kalau qasir pakai short? yang banyak kasir pakai sa, kasirun. Sa. Tak ada gigi, ada titik 3. Itu kasir, banyak. Kalau qalil sikit. Kalau qasir pakai qad dengan short, itu pendek, jamak qasar. Panjang tawil. Hampir sama. Qasir kasir, qalil tawil. Hampir sama. Huruf yang membezakan. Minal akhirin, daripada orang-orang yang akhir, iaitu umatnya siapa?
Umat Muhammad. Umat Nabi Muhammad. Ala sururim. Atas Mereka berada di atas tahta kebesaran maudhu'ah, yang bertahtakan permata, dan sebagian kecil terdiri daripada orang-orang yang datang kemudian. Mereka duduk di dalam surga itu di atas tahta kebesaran yang bertahtakan permata, dan sebagainya adalah umatnya Nabi Muhammad. Okay, next, Puan Halimah Majid. Muttaki'ina 'alaiha mutaqabilin. Ya, tengah loading. Yatufu 'alaihim wildanum mukhalladun. Okay, silakan Puan. متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون. Okey, alhamdulillah, mantap. Okey, muttaki'i. Mak badal. Mad badal. Muttaki'ina 'alaiha. Alai bacalin. Ha? Muhammad asli. Mutaqabilin. Qama asli. Lin ma'arif sukun. Rin mu'arid li sukun. Yatufu. Muhammad asli. Mak asli. Fu 'alaihim. Alat Muhammad asli. Him. Him. Izhar syafawi. Izhar safawi. Alaihim wildan. Ya Asli. Num. Idgham ma'al gunnah. Mukhalladun. Ma'arif sukun. Okey, muttaki'ina. Sambil mereka bersandar, berbaring, alaiha di atasnya, di atas apa? Di atas tahta. Tahta. Mutaqabilin, mereka masing-masing menghadap satu sama lain. Yatufu, dikelilingi, alaihim, atas mereka, wildan, iaitu anak-anak muda. para pelayan. Wildanum mukhalladun, Orang yang dikekalkan. Sekejap, mana ni? Kena angin. Ayat 17. Jadi wildanun, anak-anak muda, mukhalladun, yang mereka Tetap muda. kekal tetap muda. Jadi sambil berbaring di atasnya, masing-masing menghadap satu sama lain, mereka dikelilingi, dilayan oleh anak-anak muda lelaki yang tetap kekal dalam keadaan mudanya. Berarti secara tak langsung dekat surga ada bidadara. Wallahu alam. Tapi kalau menurut ayat ni kan, kalau dikelilingi oleh anak muda yang anak muda, berarti bidadara kan? Dari lelaki kan? Anak muda lelaki. Wallahu alam. Nantilah kita buktikan ketika kita dah sampai surga. InsyaAllah. Sama ada perkataan bidadari itu, istilahnya bidadari itu kan kadang ada yang bidadari itu perkataan dikatakan bidadari tetapi mencakup bidadari dan bidadara. Wallahu alam. Sebab jarang dibahas, yang selalu dibahas katanya bidadari untuk perempuan aja. Tapi dalam ayat ni, kalau segi maksud tadi ada orang lelaki yang menjadi pelayan. Wallahu alam. Kita buktikan besok, semoga kita bisa membuktikannya. Kalau kita membuktikan berarti kita masuk surga. Amin, Allahumma amin.
Okey, sambung. Puan, Ingat bukti ke tak bukti dah seronok sangat masuk syurga. kenapa? Masa tu kita dah dalam syurga tak ingat nak Tak, secara bukti yang orang ni kita tak ingat. kalau kita dah masuk itu kita dah buktikan lah. Bukan kita kena cari bukti lagi, tak ada. Kita masuk tu dah bukti dah. Boleh nampak kalau ada. Tapi kita kena yakin bahawasanya ada. Kerana kalau kita tak yakin ada, berarti kita tak yakin dengan kuasa Allah. Sedangkan ini yang mengatakan adalah Al-Quran. Okay, next. Puan Ainal. Bi'akwabin wa abariq wa ka'sim min ma'in. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Kan? Di akwabin wa abariq wa di akwabin wa abariq wa ka'sim min ma'in. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Bi akwabin wa abariq wa ka'sim min ma'in. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Alhamdulillah. Bi'akwabim. Ak. Ini tadi huruf apa? Kaf? Hammas. Kalau dari makhraj dekat mana? Pangkal lisan. Bukan pangkal tekak. Pangkal lisan naik ke atas sikit. Bukan pangkal tekak, pangkal lisan naik sikit. Fa'ak bi'ak wa asli biu idgham ma'al-ghunna wa aba Asli. riqo asli wa ka'asim idgham ma'al-ghunna mim ma'in. Idgham ma'al huna, ma'arif disukun. ma'arif li sukun. Jadi kat situ ada dua idgham ma'al huna ya, sim dengan mim. Ma'in ma'al sukun. La Ya asli yusaddauna asli anha Asli wala yunzifun. izhar halki Wala ma asli yung ifa'akiki zifun ma'arik li sukun. Bi'akwabim bi'akwa. dengan membawa gelas. Kalau bahasa Arabnya gelas, kalau satu gelas tu apa? Kubun. Kubun gelas. Kalau bi'akwab ni beberapa akwab itu jamak taksir daripada kubun. Kalau piring, pinggan, sohnun, pakai shot. Kalau sudu, sudu, siap. Mil akotun ya. Itu garfu tak? Garpu mungkin. Kalau sudu lupa saya. Kalau garfu tu mil akoh, itu garpu. Sudu. Kejap. Lama tak belajar bahasa Arab ni. Sudu, sohnun, pinggan. Ada yang ingat sudu apa? Tak ingat. Tak ingat. Okey, tak apa. Kita tambahan situ. Kalau tak ingat, tak apa, kita lalukan je. Wa akwabun bi akwabin dengan membawa gelas-gelas minuman wa abariqa dan cerik ni tempat air ibrikun ibrik wa ka'sin dan piala ataupun gelas mimma'in dari mata air. La yusaddauna
tidak yusaddauna, mereka tidak pening. mereka tidak merasa pening kepala, anha terhadapnya, wala dan tidak yungzifun, mereka mabuk. Jadi kat sini dengan membawa gelas-gelas yang berisikan arak. Sekarang sekini dah boleh minum arak. Di surga tapi dah boleh minum arak, dah tidak diharamkan. Tetapi yang berisikan arak yang diambil dari sungai-sungai yang mengalir, dan juga dibawakan kepada mereka mereka tidak merasa pening kepala dan tidak pula mabuk. Walaupun mereka minum arak, mereka tidak pening dan tidak mabuk. Mungkin kalau di dunia kita minum arak, mungkin kerana kita tak pernah minum kan, mungkin akan pening kepala, bahkan akan mabuk. Itu kalau dah terlalu banyak. Tapi ini kata kawan yang pernah Minum. Kalau dari kawan yang pernah minum, kata dia sebenarnya mabuk ni badan rasa tak sedap. Sebab bila orang mabuk ni, dia akan pening kepala dulu, pening teruk, baru lepas tu rasa melayang. Macam kita mabuk laut, mabuk darat itu kata dia. Tapi lebih